santai tapi sampai. Akronimnya SANTAPS, edisi Mutiara. Okay, sebelum we go to the agenda per se, kita nak ambil berkat lah hari Jumaat yang mulia ni. Kita mulakan majlis kita dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Amin, amin. Alhamdulillah. Okay, nama pun sesinya edisi Mutiara. Special tu Mutiara. Mutiara ni selalunya kita dapat di dasar laut kan. So that actually apa orang kata gives a clue lah. Walaupun kita dah tahulah siapa tetamu kita hari ni, but I just want to make it a point that Mutiara tu is a very valuable apa orang kata asset, ya. Boleh boleh disamakan juga dengan intan berlian lah, kalau nak ikutkan mahalnya kan Mutiara tu. So tetamu yang ada bersama kita hari ni pun a very special person, but before I call her or invite her to berkongsi dengan kita untuk hari ni, I think saya nak berkongsi dululah sedikit sebanyak berkenaan dengan tetamu kita hari ni. Okay, when I got this invitation untuk moderate this session, actually saya teruja sebab saya tak tahulah whether she remembers or not. Ingat. She actually the first person that I met, the first person in the university in IIUM that saya jumpa. That was the time when I came for an interview dekat pejabat admissions and records pada masa tu. So dialah orangnya yang attended to me at that time, bagi saya sekeping kertas untuk saya tulis essay. Tulis essay pada masa tu. Saya pun dah tak ingat dah apa benda yang saya tulis. So I wrote an essay lah pada masa tu. Dan ANR pada ketika itu Datuk Jamil. Kan Datuk Jamil ketua di situlah. Okay, so that was my first encounter with her. Okay. And then Allah pertemukan kita lagi bila kami sama-sama berkhidmat di Management Services Division. Ya, itu pun selepas dia dah balik daripada mengikut suami bercuti belajar lah, belajar di UK for I think more than 4 years, 4 to 5 years jugalah. She was away from the university, dan kita berjumpa semula di MSD pada masa itu, and since then, yalah, knowing her, I must say that dia yang saya kenal, she is a very well read person. You know, she loves books. Saya tahu that she loves books, dan setiap kali kita berinteraksi dengan dia, especially in meetings, I must say she's very loud. Yeah, she speaks her mind whenever it is necessary for her to give her opinion. Dia ialah seorang yang tidak pernah shy away lah untuk memberi pendapat, dan juga seorang yang tidak kedekut ilmu dari sudut itu, dan she has my utmost respect. Yeah? Okay, so a little bit of background berkenaan dengan tetamu kita hari ini. She joined the university way back in 1991. So maknanya 1991 tu sebagai assistant registrar, kalau saya tengok dia punya grade kan masa tu A. Rasa kita tak pernah jumpa lagi kan? A2. Sebab bila saya masuk pun rasanya dah start dengan A11 kan, A11 zaman Kak Fazi, zaman Puan Nurhana lah ni. Okay, and then we know that she opted for early retirement, after serving the university for I think more than 29 years jugalah, kalau tak
kalau kita ambil kira jugalah masa dia pergi bercuti belajar dan sebagainya tu, unpaid leave. Yeah, so 29 years with the university. That's a long period. And I'm sure hari ini she has a lot to share with all of us. Yeah, so I am proud to introduce to you our very own Puan Izan Khairana binti Abdul Majid, tetamu khas kita, dibawa khas hari ini daripada Kuantan. Untuk berkongsi dengan kita lah dalam program Santap pada petang ni. Okay, so with that introduction, saya dengan berbesar hatilah nak menjemput Kak Izan kita. She's fondly known as Kak Izan to many of us sebenarnya, untuk berkongsilah sedikit sebanyak pengalaman semasa berada di Assalamualaikum. Bangsa Malaysia. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. So jemput Kak Izan, the floor is yours. Alright, thank you Madam Wan Najihah. A very beautiful and nice and kind introduction. Walaupun dia tak berapa sihat hari ni, tapi dia proceed juga with the responsibility or task given to her. Itulah antara ciri-ciri a very dedicated officer. Okay. Alright, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Itu adalah doa favorite saya yang selalu kalau orang kata dia nak pergi buat something presentation ke apa, saya kata jangan lupa baca doa Nabi Musa. Ni adalah doa yang terdapat dalam surah Taha. Dia menjadi doa orang kata peneman bila nak menghadapi apa-apa. Okay, so saya selalu baca doa ni. Okay, Alhamdulillah, dia respected ex-bosses kalau ada. Saya tahu ada a few yang bos saya dulu. Actually, Madam Wan Najihah juga pernah jadi bos saya. Okay, colleagues, adik-adik dan mungkin juga ramai yang jadi anak-anak, sebab anak saya pun dah umur 30 tahun. She's already working dekat utara Malaysia, dekat Perlis sana. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. First and foremost, kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana memberi kita peluang untuk bertemu pada hari ini walaupun secara maya. Okay, ni norma baru kehidupan kita sekarang, bertemu secara maya. Okay. Terima kasih kepada pimpinan PMA kerana menjemput saya ke program Santai Tapi Sampai, Santap. Okay. So program yang broading daripada awal saya optional retirement itu, dia cakap Kak Izan bila Kak Izan nak ni kan. So saya masa tu masih baru lagi bersara, jadi saya kata nanti dulu saya tak ready lagi. Okay, so Alhamdulillah hari ni diberi kesempatan oleh Allah untuk bertemu walaupun saya nampak gambar-gambar profil je. Tak apa, it's alright. So saya mengharapkan semua yang berada di depan saya ni Madam Fazi yang ada dalam meeting okay, semua dalam keadaan sihat walafiat, masih lagi bersemangat walaupun dah hampir 1.5 tahun kita berada dalam PKP ni. So sebelum kita proceed, kita pun ada mendengar salah seorang, bukan salah seorang lah, ada antara kita yang kehilangan ahli keluarga, okay, saudara mara kan, dalam sepanjang PKP ni. Jadi rasanya eloklah kita, even saya pun baru dapat berita tadi, saudara
saudara di mak saya di Kelantan sana. Dia bekas guru besar. Dia meninggal baru dapat info tadi. So marilah sama-sama kita baca sedekahkan bacaan Al-Fatihah kepada mereka yang telah meninggalkan kita. Al-Fatihah. Amin, amin ya rabbal alamin. So buat semua, kita tema pada apa yang saya nak bagi hari ini lebih kepada dalam hidup kita yang sementara ini, kita memang tak boleh jauh daripada kalam ilahi. Okay, so Al-Fatihah adalah satu yang kita sentiasa baca, tapi saya nak share juga satu ayat dari Al-Quran, dari surah Al-Baqarah. Dari surah Al-Baqarah juz kedua ayat dari ayat 155 kan. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Okey, ayat ni maksudnya, dan sesungguhnya akan kami berikan cubaan kepadamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan. Dan berikanlah berita gembira kepada orang yang sabar, iaitu orang yang apabila ditimpa musibah, mereka mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Okay, so ini ayat yang mengingatkan kita bahawa dalam hidup ini memang kita takkan terlepas daripada kehilangan. Okay, kehilangan. So itu sebagai kita punya inilah mukadimah untuk petang ni. Okay, so sebenarnya PKP ni membawa berbagai hikmah kepada ramai orang. Dia berbeza individu, berbeza hikmah dia. Okay, so alhamdulillah saya seperti yang Madam Wan Najihah beritahu tadi, saya memilih untuk bersara awal. Okay, so saya efektif saya bersara awal tu 15 Februari 2021. Okay, so masa tu memang masih lagi PKP. Saya sebenarnya macam rasa bersyukur jugalah sebab waktu tu masa PKP, so dia macam membantu saya untuk tidak perlu buat farewell speech. Sebab saya tak suka farewell speech, saya tak suka farewell punya event. Okay, so dia memudahkan saya, proses saya untuk meninggalkan UIA sebab bukan senang nak meninggalkan organisasi yang tempat kita cari makan, yang kita dah lama bersama. Okay, so bagi saya memang alhamdulillah lah ia memberi kemudahan kepada saya masa tu. Okay, so alhamdulillah saya keluar daripada UIA membawa kenangan-kenangan manis. Okay, saya banyak perkara-perkara yang bagi saya sangat berharga untuk saya, untuk saya bawa bersama. Okay, sebab sebagai manusia Allah kurniakan kita kebolehan ataupun kemampuan untuk mengingat dan lupa. Okay, so maksudnya kita ada choice untuk kita erase that bad memories ataupun benda-benda yang kita tak nak ingat. We have that ability sebenarnya, Allah beri kita. So kita suppress benda yang kita tak mau kita ingat. Benda-benda yang kita rasa okay, this will be not good for us in the future. So benda tu kita ada ability. Allah bagi kemampuan dan kebolehan itu kepada kita. The ability to erase atau suppress unwanted memories. Okay, so it's actually kadang-kadang orang kata you have to forgive and forget.
sometimes to forgive is easier rather than daripada to forget. Tapi alhamdulillah bagi saya saya memang jenis pelupa. So banyak benda yang saya lupa. So alhamdulillah banyak perkara-perkara manis yang saya bawa bersama saya bila saya keluar daripada UAE, okay. So benda ni berkaitan juga dengan ayat Al-Quran. Kalau kita tengok sebab kalau kita susah untuk melupakan, okay, bila kita susah untuk melupakan, kita akan menyimpan benda tu di dalam hati kita dan kadang-kadang dia akan menjadi penyakit kepada kita. Okay, dalam Al-Quran kalau kita tengok dalam awal juz yang pertama, ayat yang ke-10 memang ada Allah mention pasal penyakit ini. Sebab kata Ustaz, dia memang manusia akan menghadapi dua penyakit. Satu penyakit jasad, satu penyakit hati. So dalam Al-Quran ni, dalam surah Al-Baqarah ayat 10. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Okey, marad. Marad ni penyakit. So kata Ustaz, kalau kita dapat penyakit jasad, kalau kita bersabar dengan menghadapi penyakit jasad tu, kita akan mendapat pengampunan daripada Allah. Okey, dibersihkan dosa. Tapi kalau kita punya penyakit hati, macam contohnya sebab kita perkara yang buruk yang kita ni, kita tak senang hati dengan orang, kita menyimpan dendam, itu ada, ataupun kita menyimpan benci, itu adalah penyakit hati yang akan menyebabkan kita melakukan perkara yang mungkin tak elok lah. So penyakit hati dia akan mendapat kemurkaan daripada Allah. So benda tu kita kena hati-hatilah. Jadi macam bila saya keluar daripada UAE, saya pastikan saya melupakan benda-benda yang macam orang kata mengguris hati kita, melukakan hati kita atau apa-apa yang orang buat pada kita lah. So kita, for me, I choose to suppress ataupun tak nak fikir benda tu. It's actually apa yang saya bawa keluar daripada UAE adalah kenangan-kenangan manis. Okay. So more or less alhamdulillah itu sebagai saya punya intro, a short intro untuk kita punya sharing session pagi ni. So sekarang ni saya nak masuk kepada topik yang memang sebenarnya you all mahukan saya share, lebih berkaitan kepada pengalaman saya bekerja di UAE kan. So alhamdulillah saya nak ucapkan terima kasih kepada Barisan Pimpinan PMA yang menjemput saya untuk sesi ini. Saya memang kalau ikutkan saya tak tahulah sebelum ni ada yang dah bersara yang share, harap benda dia tak macam overlap ke apa kan, sebab saya tak pernah attend sebelum. Ada ke Madam Wana Jiha sebelum ni? Jiha yang dah bersara yang share. Rasanya Kak Izan yang officially the first one lah. Sebelum ni kita ada Tuan Syed Tahir tapi dia diambang persaraan rasanya. Oh okay. So harap kita tak ada yang benda yang redundant lah yang saya share. Sebab tapi saya it will be fikir different lah. Kalau ada pun maknanya masih different experience lah kan. Maknanya you have your experience. Sebab tak ada sebarang topik yang diberi, jadi saya rasa saya hanya akan macam bercerita pengalaman saya grow up ataupun mature with the organisation daripada tahun 1991 sampai February 2021. So kita akan walk through the years, okay. So along the way saya akan share some stories lah with regards to my experience dekat UIA yang maybe boleh dijadikan panduan, pengajaran atau sebagai mutiara kehidupan. So tadi Madam Wan Najih ada mention pasal mutiara. So saya pun memang ada tulis dalam saya punya catatan ni mutiara kehidupan, sebab kita orang dulu-dulu, orang zaman-zaman dulu ni macam ada buku ke apa yang pasal mutiara kehidupan.
So something yang this phrase ni memang ni lah yang kita biasa dengar, mutiara kehidupan. So along the way yang saya cerita tu, kalau ada benda-benda yang you all boleh pick up untuk sebagai panduan, boleh ni lah boleh ni lah dicatat ke apa benda. Okay, saya nak share satu kata-kata daripada Prof almarhum Tan Sri Profesor Emeritus Awang Had Saleh. Dia ni dulu pernah dijemput ke UIA untuk program Meet the Manager Session University as a Center of Excellence pada 6 Januari 1992. A few months selepas saya join UIA. So dia ada datang, dia rasanya masa tu dia Vice Chancellor of UKM, tak silap saya, UKM ke UUM, UKM kot. So according to him, okay, sekejap saya tengok. According to him, when you are working in a climate of excellence, you will try to strive in excellence. You should speak well and write equally well. Be proactive and facilitative, okay? Be like catalyst. Be the person who make things happen. Okay, kata-kata dia sebenarnya nota dia ni tahun 1992, saya masih lagi simpan dalam saya punya diary. Tapi kata-kata dia be like catalyst, the person who can make things happen tu memang catalyst tu remain daripada dulu sampai sekarang. Saya masih lagi ingat lagi kata-kata dia. Okay, so this is something yang kita mungkin akan bincang at the end of my session kejap lagi. Tapi saya just bagi sebagai apa ni lah untuk intro je dulu untuk dibincangkan kemudian. Okay, so as many of us sekarang ni adalah lebih kepada we are middle managers. Okay, so kita ada orang yang we have our management, our bosses dekat atas, our superior, okay, dan kita pun ada subordinates, orang yang berada di bawah kita. And jadi bila saya nak berbincang ni, saya in my session ni, I will divide my session or talk into 3 parts, okay? 3 bahagian. Pertama, saya akan bercakap berkenaan the management, our bosses, the bosses, their leadership style. So sepanjang saya berada di UIA, saya memang merata tak dekat saya buat satu office ataupun satu unit tu dalam 3-4 tak lama, sekejap. Lepas tu saya pergi tempat lain pula. Okay, so saya berada di bawah many supervisors, okay. And then the second part saya akan sentuh pasal the subordinates. Subordinates ni includes lah the colleagues. And then the last part saya akan bercakap tentang the shield ataupun the strength. Di mana kita nak dapat kekuatan. Sebagai seorang pentadbir, especially middle managers, yang ada orang atas dan ada orang bawah, how kita nak adakan kekuatan untuk menghadapi diorang. Especially being woman, saya rasa majority perempuan kot yang attend ni. So being woman, kita juga adalah seorang ibu yang memang sibuk juga dengan tugas-tugas sebagai seorang ibu, isteri semua kan. Jadi we need this shield ataupun the strength, kekuatan untuk menjadi seorang pentadbir yang baik. Okay, boleh Saya tak nak cakap sorang-sorang. Boleh. Okay. Alright. So saya nak minta maaf kalau along the way tu bila saya bercerita tu ada yang mungkin saya tersilap because saya dah lupa atau apa, tapi kalau ada sesiapa yang boleh betulkan saya, insya-Allah lah. Kalau ni lah boleh apa tu? Boleh interrupt. Okay. So sekarang ni saya akan pergi ke part 1, maknanya the bosses. So throughout saya punya ni, okay, the first yang masa saya apply kerja dekat UIA, masa tu saya masih lagi di overseas, saya tak balik lagi. So bila saya balik ke Malaysia, August
1990, masa tu perang Iraq dan Kuwait. Okay, Iraq invade Kuwait. Jadi kalau orang yang umur dia awal 30-an dan ke bawah, dia tak tahulah, dia tak ingat ataupun tak tahulah pasal benda ni. Tapi masa tu saya tengah hebat perang Iraq dan Kuwait. Iraq invade Kuwait. Masa tu saya balik ke Malaysia. Happy birthday Ijat. Sempat lagi. Okay. So masa tu saya balik ke Malaysia, and a few months after saya balik tu, alhamdulillah, saya dapat panggilan interview ke UIA. Okay, masa tu saya tengah syarat mengandung jugalah. Saya dalam 7 ke 8 bulan saya tu. Saya interview kat UIA saya rasa November ataupun Disember 1990. Saya dah 7-8 bulan pregnant macam tu lebih kurang. Okay, and chairman untuk interview tu Dato' Abu Hamid Abu Sulaiman. Okay, tapi saya rasa tak tahulah sama ada saya tak perform dalam interview ataupun because saya pregnant, saya tak dipanggil bekerja until end of 1991. Sebelum saya kerja dengan UIA, saya sempat kerja dekat private company, jual komputer. Walaupun saya memang tak pandai bahagian marketing dan tak laku komputer saya jual. So saya sempatlah kerja dekat komputer company untuk 3-4 bulan macam tu. Okay. So saya join UIA November 1991. So saya diplacekan dekat admin office at the IUM library under 3 chief librarian, tapi berbeza waktu lah. Mula-mula saya chief librarian adalah Dr. Abdul Sattar Chowdhury, and then sekejap tu ditukar dengan Dr. Sajadur Rahman. Okay, librarian yang mungkin dulu-dulu diingat lah. Okay, and then last kali yang saya lama berkhidmat dengan Prof. Mumtaz Ali Anwar. So these are the 3 bos yang saya ni first bila saya masuk UIA. Okay, so they are Pakistani. So memang cara dealing dengan diorang, sebab saya dah biasa dengan international. So alhamdulillah dia memudahkan saya dealing with these 3 ni. They are very open, as you know, international senang untuk kita dealing sebab dia very open, kita boleh argue dengan dia, kita boleh ni. So saya dah terbiasa dengan these 3. Okay, so saya ada satu insiden bila saya ada program di Port Dickson. Macam tadilah Madam Wan Najah beritahu saya a bit loud. Saya akan cakap apa yang saya nak cakap secara openly. Okay, so dalam satu program dekat Port Dickson, masa tu yang datang adalah kita punya rector masa tu, Dato' Abu Hamid Abu Sulaiman. Saya memang orang kata lantang lah. Saya tak ingat isu apa, tapi memang tu. So malam program tu kalau saya tak ingat, Prof. Tan Sri Kamal Hassan ajak saya ke belakang. Dan he being a very good leader, kalau you all memang siapa yang biasa dengan dia memang tahulah, dia very strict tapi very humble. And bila dia nak tegur kita pun secara dia tak public, dia akan panggil kita walaupun dia tak kenal saya pun. Dan I'm a junior masa ni, saya tak tahu, masa tahun 1992 ke 1993 saya tak ingat, tapi memang program dekat Port Dickson, Prof. Tan Sri Kamal Hassan panggil dan pergi ke belakang, dia beritahu kalau nak macam nak menegur, this is how the way is. You mention that you agree with what dia cakap, and then baru you beritahu apa yang you tak setuju. Jangan terus tak setuju. That's how one of a leadership style yang saya ni lah, yang kita kagumi lah sebenarnya. Prof. Tan Sri Kamal Hassan ni tak ada siapa yang boleh argue lah dia punya ni kan. Very soft tapi dia very strict. Okay, so itu satu valuable lesson yang saya dapat from Prof. Tan Sri Kamal Hassan. Okay, so masa kat library tu memang saya very happy lah. It's a very happy time because masa tu ramai yang librarian yang masuk. Contohnya Sister Zara Samad,
our chief librarian sekarang kan, Nuraini Mokhtar kan, chief librarian sekarang kan. Kak Biha, Sabiha Muhammad Saleh, Siti Hawa Darus, arwah Balki Suja. So kita orang kadang masa tu memang suka keluar ramai-ramai, berehat pukul 10, masa tu ada rehat pukul 10 kan. So memang for me it's a happy time masa tu lah dekat library. Cuma later because of orang kata uncomfortable situation happen in the library, saya request to be transfer out from the library. Okay, so apa yang saya nak beritahu maknanya if you are in the situation where you dah tak selesa lagi nak bekerja, okay, you being harassed ke apa benda, you rasa you tak secure ke benda, you can make a decision. You boleh kata, oh no, I'm not going to remain here, I need to do something. Okay, so tahun ni walaupun saya gembira di library, I feel I want to stay kat library lama, tapi because of the situation, saya berbincang dengan suami. I do a lot of discussion with my husband. Kita orang banyak bermusyawarah dalam hal-hal kehidupan kita orang. So sebelum buat keputusan, saya memang akan berbincang dengan suami. So kita mempraktikkan apa yang ada di dalam Al-Quran. Sebab saya cakap tadi, kita tak boleh jauh daripada Al-Quran. So dalam Al-Quran ada satu surah, surah Asy-Syura yang surah 42. Ni surah daripada surah 40 bermula daripada Al-Ghafir ni adalah surah yang bermula dengan Hamim. Okey, surah ni, surah Asy-Syura adalah surah yang ke-42. Okey, juz 25 ayat 38. Okey. Kak Ain Mokhtar. Okey, ayat 38. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallazina istajabu lirabbihim wa aqamus shalah wa amruhum syura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Okey, di perkataan syura tu. Jadi kita pun biasa dengan perkataan syura kan. Jadi bendanya ada dalam Quran, jadi kita pun amalkan, kita pun implement dalam kehidupan kita seharian. So dalam saya ni jenis selalu berbincang dengan suami. So because of that situation, saya mengambil keputusan untuk keluar dari request untuk keluar daripada library. Walaupun Prof Muntas dia memang pujuk saya jangan keluar, tapi saya terpaksa keluar juga. Okay, so selepas daripada library tu saya pergi ke A&R Division 1994, masa tu di PJ. Okay, library tadi pun di PJ. So Prof dia punya ni adalah Prof Dr. Jamil Osman is the dean masa tu. So I was put dekat exam unit under Madam Hasnah Hashim. Okay, so dekat exam unit ni yalah masa tu masih lagi manual kan. So kita banyak dia tak macam sekarang lah ada sistem. So banyak kita kena buat secara manual kat sana. So saya juga masa tu adalah secretary Senate Appeal Subcommittee. Yang ini Senate Appeal Subcommittee ni adalah macam kita nak bincang pasal application untuk study leave pelajar-pelajar. Okay. So masa untuk Senate Appeal Subcommittee ni saya akan deal dengan Deputy Dean Student Affairs of the kuliah. So masa tu adalah untuk I-Call adalah Prof Ni Ahmad Kamal, untuk Economics Dr. Wan Sulaiman, IRK Dr. Abdul Rahman Awang. So memang masa tu yang chairnya selalunya Pak Ya lah, arwah Prof Madia Zakariaman. Masa tu masih lagi di PJ. So diorang ni pun saya enjoy bekerja dengan diorang because diorang memang friendly. So siapa yang pernah bekerja dengan diorang memang tahulah, maknanya diorang ni suka gelak. So it make us very easy untuk work with them. Okay, so itu dekat A&R, saya dekat exam unit, and then saya berpindah ke Gombak.
NR division di Gombak, saya jaga registration unit. Masa tu AD di centralize dekat ANR. Dia tak ada dekat kuliah. Jadi saya AD di ANR tapi saya jaga ICOL. Brother Jamal dia jaga economics, Brother Abu Bakar dia jaga IRK. Kalau tak silap saya lah, insyaAllah harap memory saya betul. So masa tu saya masa tu dah pindah ke Gombak. Saya memang secara manual, kita masa tu buat manual buat apa tu jadual. Okey, kelas ni dekat mana, pukul berapa dekat mana, semua tu ni. Masa tu kita ada Rovas, Brother Fuad, Haji Fuad yang in charge Rovas masa tu. So memang challenging jugalah sebab kita buat manual kan. So masa dekat NR division ni kami dekat Gombak ni kami menumpang building law masa tu. So memang building kita orang, office kita orang ni dekat dengan office law. Jadi sebab saya jaga ICOL, so masa tu dekan adalah almarhum Tan Sri Harun Hashim. Dia apa tu retired judge kan. So dia ni memang nampak strict, dia tinggi lampai, kurus je orangnya, tinggi lampai, nampak strict, memang sekali tengok main takut lah. Tapi dia memang very friendly dan dia walaupun dia retired judge, tapi dia kan tak kisah untuk datang ke office kita orang, datang bincang dengan saya. So maknanya bagi saya he is very humble person, maknanya walaupun kita orang ni bukan direct bawah dia tapi dia make a point untuk datang melawat kita orang. So bagi saya mungkin kita boleh katakan dia sebagai ni management by walking about lah. Maknanya orang yang walaupun sebagai dekan ke apa, dia tak kisah untuk datang jenguk kita orang dekat office kita orang kat ANR untuk tanya okay how are you doing? Macam mana you buat kerja apa semua tu kan. So for me is something yang kita sampai sekarang kita boleh ingat lah orang-orang yang macam gini. Leaders yang sanggup keluar daripada bilik dia untuk pergi jumpa dengan staff dia, tanya dia ada masalah ke benda kan. So it's a very for me a very good criteria as a leader lah. Okay. So masa dekat Gombak ni juga saya memang apa tu memang dekan dia adalah Pak Ya arwah. Dia memang kalau orang kenal dia, kita akan remember dia punya smiling face. Hanya ada satu lagi a very humble person, Pak Ya ni, sampai sekarang saya memang tak boleh lupa muka dia yang sentiasa senyum. Okay, so dekat ANR ni saya sampai tahun 2000 sebab lepas saya jaga registration unit, saya jaga postgraduate unit. Masa tu tak ada CPS, Kak Fazi dulu tak ada CPS. Dulu postgraduate unit under ANR, dan masa tu tugas saya under masa tu bos saya adalah Prof Adam Suhaimi. So tugas kita orang masa tu adalah to come up with a proposal to establish itulah Center for Postgraduate Studies. So kerja saya memang suka explore the internet semua kan, cari institusi lain apa contoh-contoh dia. Tapi saya punya kerja tu tak habis sebab lepas tu tahun 2000 tu saya apply unpaid leave. So saya rasa yang menyambung kerja saya tu adalah Brother Imad. Macam Prof Adam ni dia kalau orang biasa dengan dia memang very soft spoken kan. Dia lembut aja orang dia. So saya ni jenis kasar sikit kan kerana kesian kat dia kena bully. Tapi I mean he's a very nice person. Tapi saya tak dapat nak siapkan kerja yang dia beri pada saya lah sebab saya dah pergi ke ikut suami ke UK masa tu. So masa unpaid leave selama 4 tahun sebenarnya, memang exactly 4 tahun. Saya pergi 2000, saya balik 2004. Masa unpaid leave tu saya bekerja juga kat sana walaupun tak saya bekerja sebagai cikgu di sekolah Malaysia Manchester, dan saya bekerja juga sebagai minah kilang. Saya teringin nak jadi minah kilang. So alhamdulillah impian saya tercapai jadi minah kilang dekat UK sana.
Okay, so ni Mira Filza pun is one of our student dekat Sekolah Malaysia Manchester. Kebetulan masa tu bapak dia buat master dekat UK. So jadi saya adalah pengalaman jadi cikgu dan minah kilang selama 4 tahun bercuti tanpa gaji. Okay, so back in, saya balik tahun 2004, saya diletakkan dekat library semula, Alhamdulillah. The place yang saya memang suka sangat, Alhamdulillah, Datuk Wan, masa saya report duty kat dia, dia kata okay, I'll put you dekat library selama 3 tahun. Dia cakap 3 tahun, okay lah, tak apa, yang penting saya masuk dalam library. And I was so happy to join library semula. Masa ni, bos saya adalah Associate Professor, dia tak ada doktor, Associate Professor Syed Salim Agha. And he is a very jolly person. Memang saya seronok kerja dengan dia. Dia banyak bagi freedom kepada saya untuk buat kerja di library. And library dia tak ada masalah sangat sebab dia ramai librarian. Sebab librarian officers kan, officer level. Jadi saya hanya handle admin punya ni lah. Tapi dia macam juga jaga kuliah tapi not as challenging as handling kuliah lah. But it's more or less like that lah, kena jaga toilet. Sebab saya ni jenis suka merayau, saya pun bukan jenis yang akan duduk dalam bilik. So saya akan merayau, check toilet public, toilet student, check apa, kena naik atas dekat tingkat atas, dekat rooftop, tengok aircon masalah, bocor apa semua tu kan. So all those things kita punya kerja lah dekat library. So cuma apa yang saya boleh ingat masa saya dekat library ni, daripada 2004 sampai 2007, 3 tahun exactly, Datuk Wan cakap 3 tahun, saya handle banyak kes disciplinary. Yang ini memang banyaklah, macam kes mencuri, kes ahlong, kes attendance, masalah attendance, pergi kerja kat kelab malam, lepas tu asyik MC, asyik EL, asyik ambil cuti, okay. And then forgery case, tipu MC, and then sexual harassment case, lepas tu. So banyak sangat case masa tu. So saya masa tu memang saya really memang bertekad, I'm very determined untuk clearkan banyak all of these disciplinary cases dekat library. So saya banyak tengok dekat internet how to handle disciplinary cases. Saya banyak belajar sendiri sebenarnya masa ni. So Alhamdulillah, yelah, bila kita benda-benda macam gini, kita orang akan tak suka kita. So actually kalau ikutkan memang kita jadi unpopular ataupun dalam quote-unquote bahaya jugalah sebab orang tak suka kita. People can do anything kan, macam saya cakap tadi lah, marad fi qulubihim maradun, dalam hati orang ada penyakit. Kalau ada sakit, dia sakit hati, they can do anything. Okay, so itu masa saya di bawah Associate Professor Syed Salim Agha. Dia banyak beri kibasan untuk saya do a lot of things lah. So saya memang masa tu bertekad untuk settlekan banyak disciplinary cases. So Alhamdulillah 2007 saya di transfer ke MSD untuk jaga training unit. Training unit ni actually training ni pun sebahagian daripada benda yang saya suka, my passion, sebab dia tarbiyah kan, orang jemaah dia suka benda tarbiyah ni. So tarbiyah, jadi training is something yang saya love juga. So satu benda yang saya nak ubah masa tu adalah ibadah camp. So ibadah camp adalah satu program yang memang dapat bajet, setiap kuliah dapat kan. So bukan setiap kuliah, setiap kepala per head, dia kira bajet per head. Jadi masalahnya masa tu saya nampak ibadah camp lebih kepada program team building, which is saya rasa tak kena. So saya ubah. Alhamdulillah, Datuk Wan pun jenis yang macam tu, dia banyak bagi freedom pada dia. Dia jenis result oriented punya leader. Dia akan tengok masa kita MSD ni dia ada balance scorecard kan. So kita orang kena present kita punya result at the end of the year. Memang saya masa tu saya rasa bos saya Cik Kamarudin, tapi sebab tu Cik Kamarudin Ali pergi study leave kot. So saya memang banyak orang kata freedom lah untuk buat training ni. So ibadah camp ni saya ubah. Jadi saya banyak masukkan macam kalau you pernah ingat Fitrah Perkasa, program daripada diorang yang banyak menyebabkan orang memang tersentuh hati. Dia memang program yang touch the heart lah.
So program ni saya akan ingat sampai bila-bila. Sebab apa? Sebab memang sebab masa tu saya realise ramai saya tak boleh nak kata ramai lah. I mean ada a few kita punya staff yang dah tak solat kan, yang macam susah nak solat lah. Solat is not something yang priority pada diorang. So dalam ibadah camp ni bila kita panggil Ustaz Fahrul Muhammad Joy dan tim dia, kita buat ibadah camp, dia ada driver yang datang nangis-nangis, cakap dia memang menyesal sangat sebab dia tak solat dah lama. Sebab saya perasan kadang-kadang bila driver ni bawa student ataupun bawa kita, waktu dia melanggar waktu solat, kadang-kadang kita kenapa tak ni, tapi kita semayang dalam kereta kan, dalam bas. Sebab kita kata kenapa dia nak kejar jam apa semua tu kan, so main supaya nak sampai cepat dekat universiti kan. Tapi kita ni tak semayang lagi, macam mana kan. So pernah jugalah kita semayang dalam menghormati waktu sebab jam apa semua tu kan. So driver ni memang nangis-nangis lah masa attend program ibadah camp tu. So bagi saya benda tu memang beri impact pada saya jugalah. Sebab bagi saya nak bila kita buat program, dia akan memberi boleh membentuk orang, mengubah orang, membentuk karakter dia orang kepada yang lebih baik. Okay. So masa tu itulah saya dekat training unit tahun 2007, and then saya pergi study leave. Saya apply for study leave tahun 2009. Study leave ni saya buat dekat UIA sebab mudahlah. Saya sebenarnya nak buat Master Library Information Science. Saya nak jadi macam librarian. Tapi 2 kali permohonan saya ditolak. Sebab saya punya first degree dalam management, human resource. So finally I have to opt to do IO psychology under psychology department. So kat sini alhamdulillah, walaupun masa tu Dr. Syukran, Prof Syukran, dia belum lagi jadi head of department untuk psikologi, tapi dia bantu juga saya sebab saya kena buat prerequisite sampai 2 semester. Maknanya 1 tahun tu buat prerequisite sebab saya punya first degree lama sangat. Dah outdated. So saya merayu pada Dr. Syukran saya nak kalau boleh saya buat prerequisite 1 semester je. So for your information, Dr. Syukran ni pernah jadi my part-time student assistant masa I jaga library tahun 91-92. Masa tu dia student UIA kan. So alhamdulillah dia pun help me untuk tak perlu buat prerequisite sampai 1 tahun. Kalau tidak memang saya tak tahulah saya punya study leave berapa lama. So alhamdulillah saya buat hanya 1 semester dan saya complete my master degree. Dan semasa saya punya study leave ni saya kena buat attachment practical dekat security office. Bagi saya bila saya bekerja dekat satu tempat ni, kadang-kadang bila kita kerja satu tempat lama sangat, kita macam tak open minda kita kan. Jadi bila kita keluar kerja dekat tempat lain, terbuka minda kita macam mana susahnya orang lain semua macam kita office besar, I mean university kan, dia memang besar, everything kita nak ada kan. So tapi security office ni memang small company security. Nak semayang kita kena semayang dekat bilik meeting lah. Itu pun bila orang tak guna bilik meeting. So it's very challenging dan bagi saya it's a good experience untuk saya lah masa saya punya study leave ni. Masa tu saya punya project adalah job description kan. Okay, so ini satu yang saya buat lah masa saya punya master program. Okay, so lepas saya tak cakap sorang-sorang kan. Tak, kita orang mendengar dengan tekunnya. Sekarang nak dekat pukul 4. Dah, kami ada, don't worry. Alright, okay, thank you. Alright, so macam saya cakap tadi, dalam hidup kita ni kita tak boleh jauh daripada kalam ilahi, okay. So maknanya setiap, sebab bagi saya setiap apa yang saya lalui tu memang saya akan try tu macam tadi saya mention lah ibadah camp tu. Kita dah ada diberi tugas kat situ, kita dah ada kuasa kalau kita nak ubah, insyaAllah kita boleh ubah according to the, provided that our boss agree with what we want to do. Okay, so saya akan balik semula pada yang tadi, almarhum Prof Emeritus Awang Had Saleh beritahu pasal catalyst. Maknanya kita berani untuk membuat perubahan. Kita tak continue je apa yang kita buat. So bagi saya
dijadikan sebagai head of training unit, dan saya boleh ubah benda yang saya rasa boleh membantu untuk ummah. Okey, maknanya bagi saya orang tak solat ni, kita nak bantu sangat orang yang tak solat ni untuk sedarkan dia. Ada juga orang yang rapat dengan kita yang tak solat, yang bila dia tak boleh nak berubah sebab hidayah tu datang daripada Allah. Jadi bila kita jadi rasa macam sedih jugalah bila kita tak boleh nak nyedarkan dia kan, sebab kalau kita nak terdirect susah juga. So dia walaupun dia pergi ibadah camp tapi tak boleh nak ni, usaha kita dah buat, ikhtiar kita dah buat, dan itu antara dia dengan Allah lah. Okay, so Alhamdulillah saya dah habis my study leave. Saya sangat-sangat rasa macam gembira sangat bila saya naik pentas ambil saya punya degree. Sebab ini adalah universiti saya bekerja. Okay, so macam saya dapat sokongan ramai sangat. Macam sepanjang jalan tu diorang bagi. So I'm kata memang so happy sangat masa saya punya graduation. Sebab masa kat US saya tak attend graduation sebab saya sebenarnya saya tak suka sangat situasi. Yalah, sebab Mak Saleh kan dia nak salam ke, dia nak peluk you ke, yang apa kan, jadi macam uncontrollable kan. So I don't want that. So Alhamdulillah saya buat master dan saya dapat naik pentas dan menerima sokongan ramai kawan-kawan masa tu. So memang daripada jalan nak naik tangga dan sampai ke atas nak tunggu nama dipanggil, macam everybody was so happy and I was so happy masa tu. Okay, so itu untungnya buat master, buat degree dekat kita punya universiti kan. Okay, so and then saya lepas study leave saya masuk semula ke MSD, saya jaga recruitment academic office. So dekat recruitment academic office saya di bawah Madam Hafsah. So Madam Hafsah dengan Datuk Wan sama je, diorang memang beri kebebasan untuk saya buat kerja, tapi result dia monitor. Okay, result dia monitor. So maknanya masa saya punya ni, saya adalah sekretariat untuk Academic Staff Selection Committee. Memang memang kita kita guna sistem itu, Allah lupa. Tapi memang kita akan make sure kita try to fit apa keperluan kuliah masa tu. Okay, walaupun ada restriction dia, ada limitation dia. Tapi saya nak share kat sini seorang satu lagi example leader which is Prof Datuk Tahir. Pengalaman saya, memang orang kalau kenal dia memang tahu dia very knowledgeable person kan. So dalam satu interview seorang candidate dia hafiz. So Prof Datuk Tahir cakap dengan dia, okay, you baca surah Asy-Syams. Kita tahu kan surah Asy-Syams kita baca dalam solat duha kan. Okay, optional lah. Dia adalah, tapi kita selalu baca rakaat pertama surah Asy-Syams. So, okay, kita buka surah Asy-Syams. Surah Asy-Syams ni akhir dia, kalau kita perasan, ada satu perkataan, satu ayat. Okay, surah yang ke-91. Okay, dia punya Datuk Tahir tanya dengan kandidat tu, okay, you dah baca the whole surah Asy-Syams, you dah hafal, bagi tahu saya apa makna ayat yang terakhir. So budak tu dapat jawab. Dia kata wala yakhafu uqbaha. Okay, jawabnya, dan dia tidak hiraukan kesudahan ataupun akibat apa yang dilakukan. So soalan Prof Tahir adalah, siapakah dia? Okay, siapakah dia? Saya masa tu macam bagus juga Prof Tahir ni kan, macam dia adalah medical background kan, tapi dia memang baguslah, maknanya bila dia soalan tu memang kita memang tak sangka lah dia akan tanya. So siapakah dia? So kalau you all nak tahu, you all cari sendirilah So itu adalah satu yang bagi saya memang memang kalau dalam interview saya memang tabik Prof Datuk Tahir, sebab dia memang kalau tanya soalan memang beyond dia punya own area. Okay, so and then saya lepas daripada tu saya
apply untuk promotion actually. Saya alhamdulillah saya dapat. Seperti macam saya cakap tadi lah, dalam hidup kita, kita tak boleh lari daripada kalam ilahi. So untuk dalam promotion tu saya banyak baca doa Nami Busa tadi untuk kita rasa yakin bila kita nak berhadapan dengan orang. So alhamdulillah saya dinaikkan pangkat dan diletakkan dekat KOM. Cuma masa tu macam ini pun adalah satu lagi yang saya kata, sebelum saya apply promotion saya memang syura dengan keluarga saya. Masa tu anak-anak dah besar, saya akan bincang, saya syura dengan anak-anak dan suami juga. So decision was is actually diorang kata okay, bolehlah Umi apply for promotion. Okay, so itu saya ni, dan saya diletakkan under Prof Azmi Makno. Prof Azmi Makno ni pun adalah salah seorang lagi yang suka dia suka buat spot check, merayau sana sini. Tiba-tiba Madam Izan, Sister Izan, jom kita pergi sini, jom kita sini. So masa tu memang, walaupun masa tahun 2017 tu saya sakit lutut tapi alhamdulillah bolehlah ikut dia punya pace tu. Saya sebenarnya salut dengan all the specialists sebab diorang ni work kejap dekat sebab macam Prof Azmi ni surgeon, so dia dekat OT and then dia keluar daripada terus attend meeting kita. Dia dalam telefon, kejap saya tengah on the way, saya buat habis OT. So you know how hectic dia orang punya life. So I appreciate dia orang punya, memang ni lah saya salute sangat dengan dia orang punya commitment to IIUM sebagai academics lah. Okay. So those saya punya ni with regards to, I think you during the way tu along the way tu you all ada pick up some of the leadership style of our bosses dekat UIA. Okay. So itu adalah berkaitan dengan bosses. Okay, I'm going to quickly go to part 2. Okay, part 2 ni adalah lebih kepada kita dealing with staff. Okay, so tadi saya ada mention jugalah masa saya sebab kita bila kita middle managers ni, kita banyaklah 80 to 90% human relation, human factor semua kan. So masa saya jadi ni banyak juga lah bilik saya tu dijadikan bilik konsultansi. So kita kena ready kotak tisu. Okay, so orang akan datang cerita masalah semua, kita just listen. Macam saya ni mudah juga keluar air mata, jadi dengan dia menangis saya pun menangis sama. So kotak tisu tu berguna juga untuk saya lah, sebab saya memang mudah kalau ni bercerita sedih sikit saya pun akan menangis juga. Kadang-kadang orang tu tak menangis lagi, saya dah menangis dulu. So our room is memang selalu jadi consultation room yang mana kita deal dengan banyaklah dia orang punya masalah dengan bos, masalah dengan kawan-kawan, masalah dengan even family members juga. Sebab dulu saya pernah ni deal case yang sebelum ni memang kena bercakap dengan mak mertua dia, kena cakap dengan isteri dia datang pejabat cakap dengan saya. So semua tu kita pernah hadapi lah. Okay, so kita kena be prepared lah in term of human relation. Kita tak boleh kata oh itu hal rumah tangga you dengan mak mertua you duduk dalam bilik tak keluar-keluar, mak mertua you marah. I mean, sometimes we have to just listen what is actually the problem. Sebab dia melibatkan, dia tak datang pejabat. Okay, so benda-benda macam tu kadang-kadang kita kena handle jugalah. So as I mentioned previously, kita memang kena ada keberanian untuk make the change. We need to have the guts atau courage to make change. Kadang-kadang kita akan jadi unpopular because of that. Kadang-kadang orang tak suka sebab saya tahu sekarang ni zaman WhatsApp, dia orang ada group macam-macam. Dan ada pula group yang dia itulah Puan Izan ni datang sini macam-macam, I know. So kita memang akan jadi unpopular, orang tak suka kita, but kita kena tahu intention kita, kenapa kita buat benda tu. Sebab tu saya kata dalam hidup ini kita tak boleh jauh daripada kalam ilahi. Sebab bila kita semayang, kita akan kata ihdinas siratal mustaqim. Ada kan? Ada kan? So kita minta Allah beri petunjuk pada kita. Even dalam waktu hari Jumaat, macam hari ni Jumaat, kita ada baca surah Al-Kahfi. Ada kan doa dalam surah Al-Kahfi? Ada, saya tak nak baca dah. Saya rasa you all boleh cari doa tu. Doa tu pun minta Allah beri kita petunjuk. Okay, so dalam hidup kita sebagai seorang pentadbir, kita jangan jauh daripada kalam ilahi. Kita kena, benda tu yang kita kena pegang. Okay.
Okay, so macam yang tadi tu bila saya deal dengan a lot of disciplinary cases, saya memang banyak kena jadi saksi lah untuk masuk Ola punya court. Ola ada court kan, dia kan dulu. Ya, Sekarang betul, ada betul. tak court? Sekarang dah tak ada court dah, dia ada meeting room je. Oh okay, dulu saya ingat lagi masuk court jadi saksi. So masa Kak Izan dekat library tu, saya dekat Ola. yes. So saya ingat sangatlah kalau saya terima disciplinary cases daripada library, memang the report is selalunya memang sangat complete. Means to say that bila kami terima report daripada library tu, kita dah tak perlu nak buat another round of investigation lah. Kita dah boleh rely dah dengan whatever findings or documents. Sebab sebab yalah, because saya banyak belajar daripada internet sebenarnya. Saya explore. So okay, so itulah dealing dengan disciplinary problem ni memang actually drain our energy tau. Kita sebagai pentadbir, kadang-kadang dia punya negative vibes tu masuk ke kita. Bila dia ada masalah dengan keluarga, ada cinta tiga segi lah, ada yang quote-unquote sexual harassment. Bagi saya benda-benda, saya tak suka benda-benda tu, tapi being a pentadbir, kita terpaksa be involved. Kita punya bos akan kata, Madam Izan, you kena jadi secretary, you kena ni. Tapi kita kena dengar all those things. Kadang-kadang details things, and saya tak suka. And benda-benda macam tu menjadikan saya letih. Saya ni. So, itu saya kata sebagai pentadbir, kita perlu ada kekuatan. Dan kekuatan kita adalah itulah macam saya kata, jangan jauh daripada kalam ilahi. Kita kena ada benda yang akan buatkan kita kuat. Okay. So satu lagi masalah yang common dekat Malaysia adalah masalah integriti. Yang ini saya pun rasa letih. Masalah integriti, kejar orang dari segi mana orang ni pergi, asyik hilang aja, attendance problem, sampai saya pun akhirnya saya kata okey lah. Actually benda ni adalah antara you dengan Allah. You judge sendirilah, you rasa macam mana. Bila you sepatutnya berada di pejabat, tapi tak ada pejabat, you pergi buat benda lain, you dapat income pula waktu pejabat ni, income lain, double income, so you rasa benda tu berkat ke tidak. So sampai to the extent saya kata terpulang lah. Saya dah tak larat dah nak kejar. So this is actually masalah integrity lah, yang Madam Wan Najihah sekarang director ke? Tak director lagi, belum sampai tahap tu lagi. Oh okay, sorry. Okay, sorry. So maknanya integrity ni adalah masalah yang common di Malaysia. Bukan kat UIA je, di Malaysia. Okay. So kita sebagai pentadbir memang akan rasa letih sebab kita kena kejar orang sana sini, kita kena tanya, oh you dah buat ke tidak benda ni. Sebab ada juga jenis orang yang dia kita bagi kerja, dia tak buat. Bila kita tanya, minggu depan kita tanya, apa update dia? Oh nanti jap. Baru nak buat. So bila dia bagi kat kita memang hancur lah. Okay. And then ada juga orang yang kita bagi kerja kat dia, dia bagi kat kita tak sampai setengah jam ke sejam. Hari tu juga dia bagi kat kita. Cepatnya buat, dia siap. Dia bagi. Tapi dia punya quality memang teruk. Dia memang buat aja. So kadang-kadang kita being a pentadbir, kita memang letih dengan ni, tapi sabarlah. So saya masuk ke part ketiga. Sorry ya Madam Najihah, saya akan express sikit. Okay. Part ketiga sebab saya tak nak allow you all tanya soalan. Sebab kita nak bagi juga ruang untuk our participants, rakan-rakan yang di sesi ni untuk bertanya soalan dekat Kak Izan. So 3 minutes Kak Izan. Okay, yes. I'm on my last part ni. Yang ketiga ni adalah the shield, perisai kita, kekuatan kita sebagai seorang pentadbir. Di mana kita nak dapat kekuatan tu? Okay, sebagai seorang pentadbir dan juga yang lain sebagai seorang ibu, sebagai seorang isteri kan. Sebab isu kita banyak. Kita pressure at work, pressure daripada boss, daripada higher authority, daripada subordinates, pressure against time. Kita mengejar deadline selalu, pressure at home dengan spouse, children, and then house chores, financial problem lagi, financial pressure of daripada mungkin parents, sibling, in-laws ke kan. And then pressure from within. Sebenarnya pressure from within ni adalah yang kadang-kadang yang ni jugalah, sebab tu kadang-kadang orang boleh dapat sakit mental because of
pressure from within is very strong sebenarnya kalau ikutkan. Okay, so where we need this kekuatan yang kita nak dapat, so I'm going to ada 1, 2, 3 source yang kita boleh dapat kekuatan sebagai seorang pentadbir. Pertama adalah solat. Kita kena jaga solat kita. Suami saya pernah pesan, kalau nak supaya doa kita Allah makbulkan, jaga solat. Dan jangan pula ada pula kita yang jenis solat tapi dia suka combine solat. Dia suka, sebab dia sibuk sangat, jadi dia akan combine Zuhur dengan Asar. Jadi satu akhir, satu awal, dia akan macam tu. Okay, so dan kadang-kadang yang jenis solat memang nak cepat. Jadi kualiti solat kita macam mana? Okay, so memang dalam macam saya cakap tadi, dalam hidup ini kita jangan jauh daripada kalam ilahi. Memang dalam surah Al-Mulk yang kita baca setiap malam sebelum tidur, kita bukan surah Al-Mulk ni, surah Al-Baqarah, juz pertama, dan juga ada satu juga ayat daripada juz kedua yang memang mention pasal kita minta tolonglah melalui solat, sabar. Okay, solat dan sabar. Saya tak nak bacakan sebab takut tak cukup masa, tapi elok jugalah saya baca. Okay, daripada juz pertama, okay. Bila dah macam ni tak jumpa dah, bila saya dah nak kejar. Ni. Ayat 43. Okey, ayat 43, dan dirikanlah solat, tunaikanlah zakat dan rukuklah bersama orang yang rukuk. Okey. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Okey, kat situ. Dan juz kedua pun ada juga ayat yang berkaitan ni. Maknanya memang kalau kita nak minta pertolongan adalah dengan melalui solat. Kita nak dapat kekuatan melalui solat. Okey. Yang kedua, saya ada tulis kat sini. Tak nampak. Okey. Yang keduanya, kita kena baca Quran. Okey, kena baca Quran. Kita kena yakin bahawa Quran ni adalah mukjizat. Itu kita kena yakin. Okey, kita kena yakin bahawa Quran ni, dia bukan hanya Quran yang kita baca saja. No. Kalau kita baca memang kita dapat pahala, tapi kalau kita mentadabbur, kita memahami apa makna dia, memang dia akan memberi satu kekuatan pada kita. So, okey, so itu adalah Al-Quran. And then akhir sekali adalah support system. Support system sebab kita perlu, sebab bila kita macam tadi saya beritahu, kita kadang-kadang dapat all the input daripada office kan. Ni jadi kat mana kita nak salurkan bila dah banyak sangat pada kita ni, kita nak salurkan pada siapa. So kadang-kadang kita perlu our spouse untuk mendengar, ataupun our children untuk mendengar, ataupun siapa-siapalah, our friend, trusted friends untuk mendengar. So kita tak boleh simpan dalam diri kita ni. Benda tu kita memang kena bercerita dengan orang. Dan saya memang dulu masa dekat PJ dan Gomak, saya memang tak bawa kereta. Saya memang suami saya akan bawa kereta, dan saya memang akan bercerita dengan suami dan anak-anak dalam kereta. Lagi jauh perjalanan tu lagi banyak kita boleh bercerita. Okay, so support system ni penting untuk dia dengar je, tak bagi solution pun tak apa. At least kita boleh, orang kata, release apa yang duk penuh dalam diri kita hari tu, macam-macam benda. Okay, so sekarang ni macam saya kata tadi, dalam apa pun kita buat ni, solat ke, Quran ke, benda, kita kena ada satu rutin. Kita jangan start rutin dengan banyak benda, kita start satu-satu. Macam contohnya kita nak muhasabah diri sebelum tidur, kita baca surah Al-Mulk. Sebab Ustaz kata memang surah Al-Mulk ni surah 67. Saya ingat sangat surah Al-Mulk ni surah 67 sebab tarikh lahir saya 1967. So surah 67 ni baca untuk kita muhasabah diri, sebab ada ayat dalam surah ni yang memang yang memang minta untuk kita tahu whether kita boleh amalan kita diterima ke tidak. Okey. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala
Okay, dalam surah Al-Kahfi kalau you all cari pun memang ada ayat ni juga. Ayat seperti ni, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ada juga dalam surah Kahfi. Sebab ayat surah Kahfi pun kita baca setiap hari Jumaat. So yang itu pun adalah mungkin setiap seminggu sekali kita akan muhasabah diri kita, apa yang kita buat tu betul ke amalan yang betul. Okay, so saya nak beritahu, tadi saya dah explain, maknanya pasal apa tu catalyst tadi kan, maknanya kita berani untuk membuat change. Sebab dalam definition catalyst tu pun dia adalah satu substance yang initiate or accelerate a chemical reaction without itself being affected. Ataupun dalam management dia adalah someone that speeds up or brings about a change. So maknanya kita kena jadi macam tu. Itu adalah pesan daripada almarhum Prof Emeritus Tan Sri Awang Had Saleh. Okay. So okay, akhirnya sebagai penutup saya ingin saya dah boleh tutup ke nak tunggu soalan? Boleh. Kak Izan habiskan dulu, nanti saya akan alright, okay. Saya soalan. Buat penutup. Akhir sekali saya nak mengucapkan terima kasih kepada BMA yang menjemput saya untuk perkongsian cerita dan pengalaman saya sepanjang di UIA. Terima kasih juga pada semua yang sudi mendengar. Saya tak tahulah whether boleh dikutip mutiara kehidupan sepanjang penceritaan saya tadi. Okay. Dan terima kasih juga kepada kepimpinan UIA yang memberi saya peluang untuk bekerja menambah bakti di UIA. Dapat bekerjasama dengan pustakawan, dengan pentadbir-pentadbir, dengan all the lawyers, judges, apa semua kan, dengan specialist, pakar-pakar di ni. Sebab memang saya pernah cakap dulu, saya kata sebelum saya end my service dekat UIA, saya memang nak serve the kuliah. So alhamdulillah saya ditempatkan di Kuliah of Medicine. Memang cabarannya besar. Dan alhamdulillah saya rasa 4 tahun lebih saya di sana. Saya I try my best to do ni dekat Kuliah of Medicine. Okay, so saya minta maaf kalau apa-apa yang kekurangan ataupun ada yang tak sepatutnya saya beritahu. Tapi mohon Madam Wan Najihah bagi saya ni untuk saya baca sajak. Oh, dia nak baca sajak. Sila. Saya akhiri dengan satu sajak. Boleh? Sila. Okay. Ni nak tunjukkan bakat buat sajak. Okay. Sebab brother kita punya Brody memang pandai buat sajak. Saya pun nak tiru macam dia. Okay. Tajuk sajak ni adalah janji kita. Dalam hidup yang singkat ini, perlu ingat amal asal kita, perlu ingat tujuan kita, perlu ingat akhir kita. Dalam hidup yang singkat ini, perlu jaga iman kita, perlu jaga maruah kita, perlu jaga keluarga, agama dan negara. Lemak sedih pula. Dalam hidup yang singkat ini, jangan jauh dari kalam ilahi. Kata-kata cinta Sang Pencipta. Itu saja. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dah. Waalaikumsalam. Thank you so much Kak Izan. Wow. That was a really beautiful end to this session. Masa memang sangat-sangat mencemburi kita, tapi macam rasanya mungkin pihak penganjur boleh kot allow some time untuk kita orang kata open to questions, because I think this is not ini satu peluang keemasan lah yang kita ada bersama dengan Kak Izan hari ini. So I think let's take this opportunity sekiranya adalah siapa-siapa yang nak bertanya soalan. Saya nampak ada dekat chat room tu minta Kak Izan berkongsi pengalaman buat PJJ dalam usia yang sebegini. Meaning to say that you were away from your family lah kan bila ditransfer ke Kuantan. Maybe you want to say something about that? Senaja, before that, apa nak bagi tahu? There is no time limit. Go ahead. Siapa-siapa nak tanya soalan, ni, go ahead. Thank you Brody. Boleh Kak Izan share? Okay, for your information, macam saya cakap tadi, saya memang buat syura dengan suami dan anak-anak sebelum saya apply for promotion.
Sebab macam saya kata, kita try to implement apa yang kita dapat daripada Quran. Jadi memang saya tanya pendapat diorang dan diorang kata okey tak apa, Umi boleh apply. So saya pun apply dan saya rasa itu dia sebenarnya memang despite all the tears dia banyak sangat hikmah. Sebab macam kita katalah kadang-kadang Allah bukan kadang-kadang, memang Allah lebih tahu apa yang terbaik buat kita. Okay, so memang memang saya payah sebab saya tak drive. Saya walaupun dapat lesen memandu tahun 1988, tapi saya tak pandai drive. Saya tak pernah drive kereta. Jadi memang big challenge bila saya pindah ke Kelantan. Tapi because of that, finally saya drive kereta. Alhamdulillah. And as if macam saya bermimpi saya boleh drive kereta. So memang itu hikmah terbesar yang bagi saya memang thank you Allah for all this ni lah. Ni kira macam saya jadi emo. Kak Izan, desperate times orang kata requires desperate measures. Maknanya kalau sebelum ni tak pernah drive, duduk dekat KL, tiba-tiba dekat Kuantan automatic boleh pegang steering kereta Yes. Tapi macam saya katalah memang a lot of tears lah because saya tak pernah duduk seorang. Sebab saya balik Malaysia, saya dah already kahwin, saya tak pernah berpisah dengan suami. Jadi bila saya duduk seorang tu memang a big challenge lah sebenarnya. Ada lagi soalan saya tak sempat baca. Okay. Lepas tu if I can say something daripada perkongsian Kak Izan tadi kan, kalau ikutkan your pengalaman di universiti ni, you've been to several case CDIOs jugalah, daripada library, A&R and then ke MSD, balik library, A&R and then pergi ke library and then ke MSD and then ke kuliah of medicine. Maknanya you've been to various places and you had the opportunity to work with so many leaders. So from this sharing, saya rasa the positive thing that kita boleh ambil lah, that jangan jangan takut untuk dipindahkan ke mana-mana, because that is actually an opportunity for us to be amongst more leaders yang mana kita boleh boleh dapat pengalaman baru lah, betul tak? And then when Kak Izan share tadi berkenaan sesi interview dengan Datuk Tahir, I think for me juga that was like the most valuable experience jugalah masa I di MSD. Dapat jadi sekretariat untuk Datuk Tahir. Memang orang kata he always do the most benda-benda yang kita tak terfikir. Antaranya yang saya sendiri berpengalaman dengan dia, dia boleh minta somebody, the candidate pada masa tu untuk recite a poetry in Arabic. Okay, bila dia minta candidate tu untuk recite a poetry in Arabic, definitely dia tak tahu kan poetry apa yang that candidate akan baca. So when that candidate recite the poetry, dia tergagap-gagap tau, maknanya dia terstuck, dia tak ingat. And to our surprise, Datuk boleh sambung. Oh, Masya Allah. Masya Allah, dia sambung the remaining verses of the poetry. So nak katanya memang kita di UIA ni we are so blessed lah to be among great leaders. Great leader sangat. Saya pun berpeluang juga untuk pergi sekejap keluar daripada UIA untuk buat chambering. Macam Kak Izan tadi, you said you went to do your practical kan masa your master. Memang it is really an eye opener. Kita akan lebih appreciate apa yang kita ada di IIUM ni dan tak take for granted. So sometimes maybe we just need to pergi sekejap kat luar kan, untuk tengok what's happening outside there to appreciate more than what we have in the university. So we are so blessed lah. Okay, so kawan-kawan, if you have any questions, this is the time untuk nak bertanyakan pada Kak Izan kita. Ada. Kalau tak ada, Assalamualaikum Kak Izan. Waalaikumsalam. Zura. Sila Zura. Memandangkan memilih bersara awal kan.
how you feel in your time now? Okay. Okay, for your information, thank you for the question, Zura. Kita dah pernah ada sharing session tu kan, Zura, kan? Kita dah pernah opening up dulu. Okay, sebenarnya kalau ikutkan dulu selepas saya habis belajar, saya balik ke Malaysia, saya cakap dengan mak saya, "Mak, boleh tak Izan tak kerja? I want to be a full-time housewife." Tapi memang kena sambung lah dengan mak kan. Memang kena sound lah dengan mak. Belajar jauh-jauh, you balik nak jadi full-time housewife, kenapa? So Alhamdulillah for me, sekarang barulah saya boleh jadi full-time housewife. After nearly 30 years, okay, saya I can be a full-time housewife lah. What I really want dulu. So saya cakap dengan mak, boleh ke Izan nak bersara awal ni? Dah tak kerja dah. So mak kata Alhamdulillah dah kerja dah dulu. Mak dah tak ada masalah kalau Izan nak berhenti. So Alhamdulillah I got the blessing untuk okay, you have to understand saya sebenarnya bila saya nak buat optional retirement ni, saya tak ambil masa sebulan 2 bulan tau. Actually bertahun. Daripada tahun 2016 lagi, saya dah already decide untuk go for optional retirement. Masa tu 2017 umur saya cukup 50. Okay, sebab kita nak after 50 kan, kita nak optional retirement. Okay, after 50 baru nak optional retirement to get the full benefit kan, Jihan kan? So it's not a decision made dalam masa sekejap. It's not ad hoc decision. Dia mengambil masa yang lama, okay. And then bila dah dekat-dekat tu, memang saya buat istikharah. Betul ke saya nak buat optional retirement? And you have to know, you kena tahu you punya financial juga. Mampu tak you continue living with your financial yang itulah yang you ada nanti. Sebab you dah tak ada income. Okay, so benda tu pun you kena ambil kira juga. So it's not something yang you boleh kata, oh nak optional retirement lah, so terus hantar surat. No, you kena juga buat syura, you kena buat istikharah, you tanya Allah, betul ke apa you nak buat. Istikharah ni bukan hanya you nak cari pasangan hidup. Dalam semua banyak perkara pun you boleh buat istikharah. Okay, so dan you berbincang dengan syura lah maksudnya. So you tengok keadaan you dari segi financial macam mana. So banyak benda lah you kena fikir sebenarnya. Okay, Zura? Akak jawab tak soalan awak? Jawab. Maknanya untuk kita go for optional retirement, of course kita kena plan actually lagi awal lah kan, daripada yang betul. Kita ni kan. Maknanya of course kita kena ada perancangan lah juga kan. Betul. Thank you for sharing. Okay, welcome. Anyone else? Aunty tadi macam ada soalan. Kalau tak ada, I just want to share, kita dalam hidup ni kita kena banyak bersyukur. Kita selalu dengar kan, Mak Saleh selalu kata count your blessing kan. Ayat tu sebenarnya ada dalam surah apa? Yang kita selalu baca juga dalam solat duha. Surah duha kan, ayat terakhir dari surah duha. Kan Allah minta kita apa? Okay, surah duha. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Okay, maknanya Allah minta terhadap nikmat Tuhan yang Allah beri pada kita, hendaklah kita nyatakan dengan bersyukur. Maknanya kita count our blessing. Terlalu banyak nikmat yang Allah bagi kat kita. Okay, so kita memang kena sentiasa bersyukur. Dulu saya selalu buat sujud syukur lepas solat wajib kan kita, ataupun solat sunat kita sujud syukur. Tapi anak saya yang nombor 3 tu dia kata Umi lebih afdal kalau Umi solat 2 rakaat solat syukur. Okey, jadi kita inilah kita try to amalkan lah. Maknanya kita tak tahulah banyak sangat nikmat yang Allah bagi kita yang kadang-kadang kita memang kita lepas pandang. Kita boleh, macam mana kita boleh tak solat sedangkan apa semua yang Allah bagi pada kita, kita ambil. Layak tak kita buat macam tu kalau kita fikirlah kan?
kita boleh tak, sebab saya tahu ada ramai juga yang tak boleh mengaji, membaca Quran. Okay, so macam mana you nak mentadabur kalau you mengaji pun tak boleh? Walaupun memang boleh lah, maknanya you baca terjemahan ke apa kan, but still barakah tu macam mana, kekurangan kan. Jadi sebenarnya that is the very basic thing yang kita kena ni lah, especially kita kaki tangan International Islamic University Malaysia, Islamic tu there memang ada. Sebab saya memang lah, kalau ada program kan, ada nak baca doa, time baca doa tu kaki tangan lelaki tak ada. Tak berani nak baca doa. Kata apalah you all ni, bukan susah sangat baca doa lah kan. Tapi bila tak ada keyakinan untuk baca doa, untuk bawa the identity of apa tu lah sebagai seorang kaki tangan IIUM kan. Jadi belum suruh jadi imam lagi kan. So something yang very basic lah for me untuk kaki tangan UIA. Yalah, insyaAllah. So we have reached 4:30. Kalau kawan-kawan semua tak ada soalan dah untuk Kak Izan, maybe we can end our session lah untuk hari ini. Cuma yelah, kalau nak kira takeaways untuk sesi hari ini banyak sangatlah Kak Izan. Thank you for all the reminders ya. Kepada kita semua untuk sentiasa berpandukan kepada Al-Quran lah. To close, I think I just want to repeat lah tadi apa yang Kak Izan cakap di awal sesi tadi, that what you got from arwah Awang Had kan, Profesor Awang Had, that is speak well, write equally well. Wow, saya rasa ni memang sangat orang kata kata-kata hikmah yang betul-betul kenalah dengan kita semua dekat UIA ni. Because I think as officers of the university, we must portray ourselves kan, especially on the public speaking, on the on our capability untuk menulis dengan baik. So maknanya ini juga peringatan untuk diri saya lagi jugalah. Maknanya I still have a lot to improve. But when you shared this kata-kata hikmah from arwah Profesor Awang Had ni, it really struck me lah to be better at this. Yeah? So speak well, write equally well, be a catalyst and make things happen. Okay? So that's pesanan yang sangat bermakna lah ya, yang Kak Izan share tadi. Alright, so with that, I think we have come to the end of our santaps for today. Minta maaf banyak kalau ada apa-apa yang saya mengurus. Terima kasih banyak-banyak Kak Izan kerana dapat meluangkan masa dengan kami. Tahu selalunya housewife, kejap Brodin, selalunya housewife lagi sibuk dengan orang yang bekerja ni kat office ni. Gamaknya lah. Okay, so saya jemput Presiden PMA kita Brodin untuk untuk bagi his last words before we close the session for today. Sila Brodin. Alright, thank you Najiha. And pertama sekali nak ucapkan terima kasih yang banyak lah pada Madam Izan. Masih sampai sekarang panggil Madam. Tak nak banyak akal. Terima kasih kerana sudi memenuhi jemputan. Try hard juga sebenarnya. Lama bagi masa. Sebenarnya Madam Izan ni adalah seorang yang sangat signifikan dalam keberadaan saya dekat IUM lah sebagai officer. First kenal Madam Izan ni selalu tengok dari tingkap jendela bilik dia. Saya masa tu part time lah dekat MSD training. Itu masa pertama bersuai kenal dengan Madam. Dan saya setiap hari sambil buat kerja duduk tengok tu, saya berkata kepada diri saya sendiri dan saya visualize. Dan saya pernah share benda ni dengan Madam. Saya visualize yang one day I want to be in the room at your place. Dan little that I know, walaupun tak dapat immediately after travelling 1 year, 2 years pergi ke merata tempat, alhamdulillah akhirnya Allah bawa kembali ke sana dan
saya dapat implement lah apa yang saya belajar daripada Madam Izan. So you're very significant in that sense. Memang sangat-sangat Terima kasih, saya Brodin. practice power of visualization tu kat situ lah. So thank you for that. Dan satu lagi, saya tak boleh nak bersajak sebab Madam dah dah berpuisi lah, so tak boleh. Saya just nak bagi tahu yang buku dan Madam Izan ni berpisah tak ada lah. Sebab tu saya cuba gak cari kita cuba juga cari something that reflect you in the poster. So I hope itulah satu lagi yang saya belajar daripada Madam. Even dekat bilik dia pun akan ada buku penuh, buku-buku. Saya pun ada bawa buku-buku. Saya pun nak tunjuk sebenarnya. Contoh buku-buku. Sorry ya Brodin. Saya ada bawa juga. Contoh buku-buku sebagai seorang pentadbir kan. Tapi tak apalah kan nak tunjuk, tapi it's alright. Tapi there are so many books yang you boleh ambil lah sebenarnya. Itulah macam saya cakap lah, nampak dia punya semangat kita kat pasal buku pun keluar buku. So itulah Madam Izan sebenarnya. Satu lagi, dia tak bercakap banyak sebenarnya kalau setakat observation saya lah kan. Kalau tengok pun sering memandang ke bawah dan kita tahulah personality seperti apa. But it's a nice person to know and to work with, dan saya mengucapkan selamat jadi suri rumah dan bawa kebahagiaan kepada insan yang saya memerlukan. Amin. Amin. Saya minta maaf sepanjang perkhidmatan ni, apa-apa yang salah kita mohon maaf dan kita mendoakan semoga kita harapnya kita dapat berjumpa insya-Allah physically. InsyaAllah. Apa-apa pun insya-Allah kita doakan semoga kita dapat berkumpul lagi di syurga nanti. InsyaAllah. Amin. Petang Jumaat ni kita doa insya-Allah sama-sama di syurga. Terima kasih Madam Izan. Okay, terima kasih Brodin. So with the last words from our PMA President, I think we have come to the end of our program for today lah. So saya pun nak minta maaf banyak-banyak dengan Kak Izan selama kita bekerja bersama-sama di di universiti. Sekiranya ada salah silap dan sebagainya, maaf dipohon ya. So with that, so with that, let us end our sesi for today, santaps for today, with the recitation of Surah Al-As dan Tasbih Kafarah. Tak bergambar juga ke apa depan ni? Thank you Kak Izan. Thank you Kak Izan. Assalamualaikum. Happy birthday Izan. Should we snap some photos? Thank you Kak Izan. Kita nak ambil gambar Good job. Jangan tunjuk muka. Thank you. Okay, semua buka lah kamera masing-masing. Sekejap. Ambil gambar. Jom. Kak Fazi tadi mana? Oh, lupa nak cerita pasal yang pergi janda baik Cik Hashim masa jadi fellow tu Cik Hashim. Cepat posing dulu. Mana ni? Kenapa ada ni? Shima kat office tu. Bismillah. 1, 2, 3. Tak jadi. Sekali 1, 2, 3. Boy mami senyum. Birthday Okay, girl. satu. Next screen.